Disebabkan tidak banyak peluang pekerjaan yang sama dengan apa yang kami belajar, apa yang kena-mengena yang kami belajar, iaitu furniture design dengan transport design. So kami decide untuk mulakan perniagaan perabot custom. Market studio punya furniture and acoustic panel, dia punya market dia tak besar, kecil. Cuma tak ada orang participate untuk buat. Kita orang buat benda lain juga, macam dining table, kerusi, almari, kabinet dapur. Catalyst lah, yang start semua benda tu actually ada kawan Adi lah. Dia buat studio work lah, maksudnya recording studio semua. Came to us one day, dia tanya Adi lah. So Adi, boleh buatkan aku tak meja studio ni? At first dia bukan macam nak career start lah. Just macam nak cari duit tepi je. Time lepas degree kan, cari duit. So but after kita dah buat satu table tu, so dia pun ada friends, colleague circle dia. So benda tu snowball kan. Lala cakap kat Adi lah, kita teruskan je lah benda ni. Sekarang tak payah nak cari kerja lain. Sebab kita orang tak expect tau, dia macam dalam recording punya artis punya circle yang rakam lagu, yang buat video. So macam tu gold mine, bagi kita orang tu gold mine lah. Pada kawan kita orang tu, kita orang siap kita orang terus dapat job dari Anas Hamdan, Aizat Hamdan punya meja studio. Dan daripada situ lah, kawan-kawan dia lain macam Nur Hujan, Faizal Tahir, AJ Koko, semua nak buat, semua tempah meja dekat kita orang. 1 year plus, kita orang kumpul modal untuk buat bengkel ni. Kita orang dapat daripada the previous government punya projek usahawan tube around 15k, and all 15k kita orang buat bengkel and beli machinery. Kreativiti, imajinasi. Sebab kita orang semua benda yang kita orang buat ialah custom. So setiap projek, setiap job adalah berbeza. So setiap job adalah cabaran. Mostly towards the client lah, dengan customers sebenarnya. Diorang yang akan dapat that feel kan. Sebab mostly benda-benda custom yang kita buat ni, semua is very personal to them.